out of space dia adakan view off untuk garaj-garaj. Dia yang event ni dia bukan sesiapa boleh masuk. Dia select saja. Kazuto Garage YouTube channel. So kita ada tunjuk macam mana kita mula. Screw. Besok. Esok juga buat. Esok nak balik lah. So engine 4AG. Okay, ini engine 4AG. Sebelum ni agak bersepar juga. So